Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Peguam negara perlu jelaskan kenapa Najib ada dua kes SRC, kata Puan. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Jabatan Peguam Negara AGC perlu memberi penjelasan mengapa bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak dikenakan dua dakwaan terhadap kes yang melibatkan SRC, International Sendirian Berhad. Ahli MKT UMNO Dato' Dr. Muhammad Fuad Zarkasi mempersoalkan sama ada terdapat muslihat terhadap bekas Perdana Menteri itu hingga dikenakan dua pertuduhan bagi kes yang sama. Ramai tidak tahu Najib ada dua kes melibatkan SRC. Pertama, kes SRC RM42 juta. Kes ini punca Najib dipenjarakan. Satu lagi ialah kes SRC RM27 juta. Kenapa ada dua kes berbeza dari isu yang sama? Apatah lagi saksi-saksi.